TV KPM. Hmm. Sihatnya ikan-ikan ni. Eh, hello. Cikgu Aira lah. Eh. Assalamualaikum. Eh, Waalaikumsalam. Cikgu apa khabar? Baik, dah lama dah sebenarnya kan cikgu ajak yeah. Irfan datang tengok Taman cikgu ni, pokok-pokok ni, tengok cikgu. semua segar-segar. Semua segar-segar. Ikan pun banyaklah, cikgu. Ha. Terima kasihlah hmm. jemput Ifan datang ke taman Sama -sama. yang sangat cantik. Sama. Ni. Bukan senang, cikgu, nak kan, buat taman ni. Betul. Memang perlukan banyak usaha. Mm -hmm. Cikgu perlu tukar dia selalu. Betul, cikgu. Ha. Tengok pokok ha. kaktus cikgu ni. Ha. Ha. Dah besar dah dia. Tengok pokok kaktus ni, cikgu, Ifan ada satu soalan. Ifan selalu uh -huh. muskil tentang pokok kaktus ni, cikgu. Apa yang soalan saya, yang cikgu. Muskil, kan? Kenapa pokok kaktus ni tak ada daun? Tak ada daun. Masuk Irfan tak ada daun macam pokok-pokok. yang normal macam ni. Sebab ini. kaktus ini, dia ada duri je. Mana ada daun cikgu? Inilah Irfan. Inilah daun-daunnya. Oh, iya ke? Iya, sebenarnya uh -huh. duri pokok kaktus ni adalah daun pokok kaktus. Oh. Nak tahu kenapa uh -huh. duri pokok kaktus menjadi daun? Saksikan bersama-sama Cikgu Aira dalam slot biologi selepas ini. Jom kita. Hai semua, Assalamualaikum, salam sejahtera bersama saya Irfan Syahmi di saluran Didik TV KPM. Hari ini sebenarnya kita akan belajar berkenaan dengan mata pelajaran biologi. Jadi siapakah gurunya? Irfan persilakan Cikgu Nurul Syairah A. Syuko dari Sekolah Berasrama Penuh Integrasi Gombak Selangor. Assalamualaikum Cikgu Aira, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Sihat? Ya? Alhamdulillah sihat. Mm -hmm. Irfan sihat? Alhamdulillah, lagi sihat sebab nampak ikan yang comel-comel tadi. Betul, diharapkan Dan kita... dengan mm -hmm. penularan. COVID ni, Irfan mengambil langkah lebih langkah berjaga-jaga. Ya? Terima kasih Cikgu kena ingatkan. Dan kita juga bersama dengan seorang jurubahasa isyarat Irfan. Bersilakan Cikgu Nur Asmawati Maddin dari SMK Sultan Abdul Samad Kelang Selangor. Apa khabar Cikgu? Sihat? Terima kasih kerana bersama kami untuk kelas kita hari ini, kelas biologi bersama dengan Cikgu Aira. Cikgu nak tanya, tadi kan soalan Irfan kepada Cikgu. Kenapa kaitan saya tak ada daun? Rupanya duri itu adalah daunnya. Betul Irfan. Jadi itulah sebenarnya rasanya topik pembelajaran kita hari ini cukup menarik iaitu penyesuaian tumbuhan terhadap habitatnya. Jadi, Irfan tengok ya, kat taman dekat cikgu kat yeah. depan tu ada berbagai bagai tumbuhan. Okay. Jadi, sebenarnya dengan melihat ciri-ciri tumbuhan ni, sebenarnya Irfan boleh tahu habitat tumbuhan-tumbuhan ni. Mm -hmm. Jadi, dekat sini, alright, kita belajar tentang penyesuaian tumbuhan pada habitat. Sebelum kita belajar satu-satu, sebenarnya cikgu nak tanya Irfan terlebih dahulu. Yeah, yeah. Apa maksud habitat? Okey, apa yang faham cikgu habitat ni adalah tempat tinggal. Betul, Wah. tempat tinggal. Jadi kalau kita tanya soalan bertanya kan apakah habitat manusia mm -hmm. ha kita duduk cakap rumah okay. ataupun ada manusia duduk tempat sejuk mm -hmm. ada manusia duduk tempat yang beriklim panas sama juga seperti tumbuhan tumbuhan pun ada pelbagai habitat dia jadi di sini cikgu akan tunjukkan kepada Irfan gambar habitat-habitat yang biasa didiami oleh tumbuhan-tumbuhan kita tengok eh satu persatu dan Irfan cuba teka tumbuhan macam mana yang akan duduk dekat habitat-habitat ni. Okey, jom kita saksikan yang ha, pertama. pertama. Ha, agak-agak ini adalah hutan hujan tropika. Betul, tengok ada ha, kita sungai kan. Betul, kita boleh berkela, hmm. boleh hiking, ha boleh ber apa nama dia? eksplorasi eksplorasi, eksplorasi <laughs> hutan ni. Ha. Irfan pernah rasalah hmm. tengok kalau ciri-ciri pokok dekat hutan hujan tropika ni. Okay. Ifan rasa macam mana? Okey, Ifan rasa kalau pokok dekat hujan tropika ni, Hutan hujan tropika ni maksudnya pokok-pokoknya ada daun. Mm -hmm. Ada daun warna hijau lepas tu uh, dia juga berakar cikgu. Betul. Kalau tengok dekat taman yang dekat depan Irfan tu antara tiga-tiga tu mm -hmm. Irfan rasa yang mana satu sebenarnya pokok yang akan duduk dekat kawasan macam ni. Ya ini cikgu. Betul. Pokok mm -hmm. biasa saja macam aa, mungkin murid-murid tengok kat depan rumah pokok yang tidak aa, apa tu nama dia daun dia tidak terlalu lebar, uh -huh. kecil sahaja ataupun batang dia berkayu sama seperti kita jumpa dekat pokok-pokok di hutan. Okey. Okay. Seterusnya, kalau lihat di sini, okey, ini adalah paya bakau paya sebenarnya. Bakau. Ha, uh -huh. di mana paya air masin ataupun tawar. Okey. Bila Ifan tengok dekat sini nampak tak ada pokok di sini? Pokok yeah. Ifan rasa pokok macam mana akan duduk di kawasan ini? Mhm, mm Ifan rasa cikgu kalau dekat kawasan paya bakau ni dia ada akar yang tebal cikgu. Betul. Lepas tu uh, dia punya daun dia kecil-kecil je. Okey, nanti kita ha. tengok selepas okay, ini. Okey. Tapi tumbuhan yang hidup dekat kawasan mm -hmm. ini adalah tumbuhan pokok bakau. Pokok Ha, bakau. dah nama pun paya bakau, Yelah. tumbuhan dia adalah pokok, pokok bakau. bakau. Okay. Okey, itu habitat yang kedua. Habitat yang ketiga. Uh -huh. Ha, di kawasan kolam berair macam ni. Ifan rasa tumbuhan bagaimana yang akan duduk di habitat ini? Ya, yeah, Ifan rasa kalau di kawasan begini, contohnya macam bunga teratai ha, kan. Betul. Tadi kan dekat taman cikgu uh -huh. tu pun Ifan boleh tengok ada tumbuhan-tumbuhan yang hidup dekat kawasan yang berair. Baik. Ha. Lepas ni kita akan tengok ciri-ciri tumbuhan ni. Okey yang keempat, mm -hmm. kalau kawasan bergurun macam okay. ni ha yang ini kalau Irfan Ifan tak dapat jawab tak tahulah <laughs> ha oh, kita cuba okay. kita cuba okay. Kita cuba kalau kawasan yang bergurun macam ni mm -hmm. kawasan yang panas agak-agak tumbuhan yeah. macam mana yang akan hidup dekat habitat macam okay. ni okey pastinya tumbuhan yang akan hidup dekat kawasan gurun ni adalah seperti pokok cactus dan Daunnya adalah berbentuk duri-duri. Betul. Tapi kenapa daun dia ha. berbentuk duri-duri? Yang itu yang kita akan belajar. Tapi sekarang ni, Ifan dah tahu. Pokok-pokok mempunyai ciri-ciri dia sendiri untuk menyesuaikan terhadap habitat. Tapi, ha, semua pokok-pokok ni dikelaskan kepada kelas yang sama. Nama kelas ni mungkin susah sikit. Nampak je terbelik belik tapi cikgu ajak sebenarnya kalau murid-murid faham maksud dia sebenarnya senang je nak mm -hmm. tahu. Okey, jangan terkejut melihat empat nama ni. Nampak kita... macam susah. Ha, nampak <laughs> macam susah. Anda dah nampak boleh jadi nama orang dah. Nurul Halofit. <laughs> Okey, okay. kita ada Halofit, mm -hmm. kita ada Hidrofit, mm -hmm. kita ada Mesofit kita ada zero fit. Okey. Okay. Sebelum kita minta Irfan, ha, sebelum teacher minta Irfan kelaskan semua ni kepada habitat, kita okay. terangkan dulu nama dia eh. Ha? Okey. Halofit sebenarnya halo itu adalah masin, garam. Oh, oh okay. jadi halo tu masin. Halo, masin, hmm. garam. Ha. Hidrofit Air, air, hidro, Hydro, okay. Betul? Berhidrat mm -hmm. air. Ha. Yeah. Okey, mesofit, meso itu sebenarnya middle. Biasa-biasa. Oh. Right? Tidak terlalu ekstrim. Okay. Ha. Tidak terlalu berair. Tengah-tengah saja. Lah, Tengah-tengah, okay. normal. Macam-macam infan, besha-besha. <laughs> Okey, <laughs> okay. zero, zero fit adalah kering. Ha. Oh, okay. Jadi zero lepas kan? ni zero, zero kering. zero tak Bosong. ada apa-apa. Ha. Okay. Jadi lepas ni cakap berapa markah Irfan? Zero fail. Jangan. Ha. <laughs> jangan, tidak. Okey. Jadi kita lihat sini bila Irfan dah faham mm -hmm. halo fit maksud dia tadi apa Irfan? Halo fit maksudnya Masin, masin ada banyak garam. Ha. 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 jadi kalau makan lepas ni terlebih masin, eh, eh terlebih halo. Oh, ha. halo tak, tak, kurang ke hidrofit air. air lepas ni mm -hmm. air sikit nak minta Saya apa nak hidro hidro ha hidrofit yeah. fit bermaksud tumbuhan ha. yang hidup dalam air Zero fit, fit bermaksud tumbuhan mm -hmm. zero tadi adalah tiada apa-apa kering kering, kering. Mm -hmm. dry kering itu adalah xerofit okay. mesofit normal Middle. Biasa-biasa sahaja, sahaja. okey okay. jadi berdasarkan ini mm -hmm. halofit ni H ha -ha, event, yes zahir. Event rasa. Kalau fit ini adalah tumbuhan yang bagaimana duduk di habitat mana? Okey, kalau halofit ni sebab dia perlukan banyak kandungan garam seperti pokok bakau. Pokok bakal. Uh -huh. Okey, hidrofit seperti itu, tumbuhan? Uh, bunga teratai yang hidup yang memerlukan air betul mm -hmm. maksudnya tumbuhan yang duduk di kawasan berair Baik. zero feet zero feet ni uh, maksudnya kering tiada apa-apa jadi sesuai untuk uh, tumbuhan yang berada di kawasan gurun gurun mm -hmm. betul mesofit mesofit ha, tengah-tengah biasa-biasa seperti uh, tumbuh tumbuhan di hujan Uh, hutan, hutan hujan tropika. Hujan tropika. <laughs> <laughs> Jadi yeah. berdasarkan jawapan Irfan tadi, mm -hmm. kita boleh sesuaikan semua tumbuhan-tumbuhan ini kepada habitat dia masing-masing. Okay. Kita cuba tengok macam mana Irfan nak sesuaikan ya. Okey, kalau halofit, mm -hmm. Irfan rasa yang nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Okey, untuk halofit nombor satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, oh, okay. empat. Empat. Nombor ah, empat. Okey, ini adalah untuk halofit. Mm -mm. Mesofit. Satu, dua, tiga, empat. Nombor dua. Nombor dua. Hutan hujan tropikal mm -hmm. biasa. Hidrofit. Hidro, air. Okay. Hidro, puluh air. Mana satu? Nombor satu. Nombor satu. Okey, sekarang kita tinggal zero fit. Dry, okay. very mm -hmm. kering. Satu, dua, tiga, empat, Irfan. Tiga. tiga. Nampak tak murid-murid? Sangat senang uh -huh. bila murid-murid dah tahu maksud saintifik semua nama pengelasan tumbuhan ini. Dan murid-murid juga boleh tahu semua tumbuhan ini boleh dihadapi, di dihidapi, diambil uh -huh. ataupun boleh didapati di habitat mana. Okay, Jadi mudah cikgu. kan, Irfan? Mudah, cikgu. Okay. Jadi betul ke jawapan Irfan tadi itu? Betul. Ha -ha. Sebenarnya jawapan Irfan sangat betul. Jadi Irfan boleh ambil satu bunga di situ. Satu sebagai. Satu bunga? Ya. Dah letak di mana? Aduh, boleh letak di kocik Irfan ok, ah, baik, nampak. terima kasih Cikgu. Gu, Wah, dah dapat oh. satu bunga dekat sini, jadi apa kata kita berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam slot menengah atas Direktif TV KPM selepas ini KPM. Bersama kami dalam slot menengah atas di Red TV KPM bersama saya Irfan Syahmi dan juga Cikgu Aira. Ya, yes, Okey, untuk segmen kali ini, apa pula yang kita akan belajar sama-sama? Betul. Untuk segmen kali ini, kita akan melihat dengan lebih teliti lagi tentang ciri-ciri penyesuaian pokok-pokok uh -huh. untuk hidup di habitat dia. Irfan, ya. kalau kita manusia pun, kita masuk habitat baru, hmm. kita perlu cari cara untuk sesuaikan diri. Adaptasi. Adaptasi. Hmm. Seperti mungkin murid-murid di rumah, mungkin ada yang baru masuk asrama. Betul. Kita kena menyesuaikan diri. Hmm. Jadi, sama juga seperti pokok. Pokok pun ada ciri-ciri dia untuk sesuaikan diri terhadap habitat dia. Okey, cikgu bukan cikgu bahasa Melayu tapi cikgu cuba ya. Ada kan orang cakap ha. masuk kandang kambing okay. mengembik, masuk kandang harimau mengaum, betul mengau. ke? Kan? Betul ha. cikgu. Tepat sekali. <laughs> ya, jadi maksudnya kita kena menyesuaikan diri <laughs> terhadap habitat. Jadi kita tengok okey, ini bukan masalah manusia saja. Masalah pokok juga. <laughs> Halofit dan mesofit. Jadi kita tengok satu-satu apa masalah yang dihadapi oleh pokok-pokok ini. Ha, kita ingat manusia jadi masalah. Tidak ya pokok pun ada masalah Pertama kita lihat masalah pokok halofit. Baik. Apa itu? Sebelum sebelum kita yeah. tengok apa itu halofit tadi Irfan? Okey, halofit ni maksudnya tumbuhan ini perlukan uh, kandungan garam yang tinggi. Iya, yeah, mm -hmm. betul. Masin. Tumbuhan. Ha, tumbuhan ini dikatakan tumbuhan yang hidup di kawasan yang masin. Mm -hmm. Halo bermaksud sebenarnya salt, salt. Masin, Dan garam. Ha, jadi lepas ni mungkinlah murid-murid nak ingat lebih sikit. Ha, setiap kali nak cakap garam, mm. mak nak lebih halo. Sebab kita ha, halo tu apa? Halo. Halo garam. <laughs> Okey, tidak ya begitu. Okey, jadi kita akan jumpa okay. tumbuhan halofit ini dekat kawasan-kawasan seperti paya bakau uh -huh. begini. Jadi kita tahulah pokok paya bakau, alright, pokok bakau sebenarnya boleh dijumpai di kawasan paya. Apakah permasalahan pokok-pokok halofit ni? Uh -huh. Kita tengok Irfan. Inilah masalah-masalah yang dihadapi Kes oleh pokok halofit. Okey, boleh Irfan baca tiga yeah. ni Irfan? Baik, yang pertama sekali adalah kepekatan kandungan garam tinggi. Yang kedua, kandungan oksigen sangat rendah. ...ataupun rendah dan ketiga ya. keamatan cahaya tinggi. Kesia, banyak masalah cikgu eh? Betul, ha. banyak masalah. Jadi murid-murid ah -murid, masalah murid-murid mungkin susah nak ingat. Ini masalah yang dihadapi ya. oleh pokok bakau lagilah. Jadi Irfan dia perlu untuk dia hidup, untuk dia sesuaikan diri dengan habitat ni, dia perlu ada ciri-ciri dia. Jadi hari ini kita akan tengok lepas cikgu terangkan, cikgu akan soal balik tentang penyesuaian pokok bakau ni. Okey, okay. mula eh. Ya. Okey, murid-murid ingat ada tiga masalah ni tahu. Baik. Jadi semua permasalahan dia nanti bila cikgu terangkan ciri-ciri, Irfan kena tahu ciri-ciri ini uh -huh. untuk mengatasi masalah yang mana. Oh, okey. Irfan cuba Irfan cuba. Cuba cuba Baik. boleh. Baik. <laughs> Jadi kita tengok pertama, kita lihat daun dia dulu. Kalau kita tengok daun pokok bakau, mungkin ada murid-murid di luar sana yang dekat dengan pesisiran pantai. Uh -huh. Ha yang dekat dengan pokok fire bakau. Boleh. Sekarang boleh keluar dan tengok. tengok. Ha. Atika betul betul. Ya, untuk murid-murid yang mungkin jauh, mm -hmm. okey, bolehlah ajak ibu dan ayah pergi melawat kawasan pesisiran pantai yang punya pokok bakau. Ha, cikgu cuba untuk bawa tapi besar sangat besar pokok bakau akan okay, nak bawa ke sini. Okey, kita Baik. lihat ya ciri-ciri penyesuaian dia. Pertama, daun dia berkutikel tebal serta mm -hmm. stoma dia terbenam. Okay. Ha, nampak tak stoma dia terbenam. Tapi dekat nanti cikgu akan ceritakan lebih lanjut tentang stoma yang terbenam. Kedua, dia mempunyai daun sukulen. Agak-agak Irfan, ya. kenapa dia mempunyai daun sukulen? Daun sukulen cikgu eh. Daun sukulen. Minta maaf lah Cik tak baca lagi topik ni. Tak apa Ifan. Ha, ha. memang cikgu bersedia nak bagi jawapan pun. <laughs> daun sukulen ni sebenarnya Ifan adalah untuk mengelakkan dia kehilangan banyak air oh, okay. melalui proses transpirasi. Mm -hmm. Tadi kan masalah dia keamatan cahaya yang sangat tinggi. Betul. Jadi dia oh very hot, panas, panas. Jadi dia akan selalu hilang air. Jadi bila dia tutup daun dia dengan daun sukulen, bentuk daun sukulen Lagilah dia payah untuk hilang air. Jadi, banyaklah dia simpan. Okey. Yang ketiga, yang paling penting. Okey, Murid-murid jangan terkejut melihat struktur itu. Daun mempunyai hidatot. Cikgu, hmm. hidatot itu apa pula? Hidatot itu apa? Uh -huh. Tak apa, Irfan. Sekejap lagi, cikgu akan terangkan. Hidatot itu merupakan ada struktur pada hmm. daun dia. Cikgu akan tunjukkan struktur selepas ini fungsi hidatot ini adalah untuk mengeluarkan garam yang berlebihan. Oh, ha, okay. menarik tak kalau manusia kita banyak garam mm -hmm. kita kan? Kita akan keluarkan melalui peluh. Satu peluh kita masin sikit kan? Mm. <laughs> garam pokok pula dia tak boleh nak berpeluh macam manusia. So garam lebih dalam badan dia dikeluarkan melalui struktur yang dinamakan sebagai hidatot. Didatot. Okay mm. keempat bila banyak sangat garam masuk okay. dekat dalam tumbuhan ni mesti ada daun-daun yang tua. Ha. So daun tua ni akan simpan garam dan dia akan gugur. Ha okay. bila dia dah tua. Jadi pokok ni dia akan kalau garam lebih-lebih dekat dalam badan dia. Melalui daun tua tadi. Melalui daun tua. Okay, ha, paham. kalaulah manusia boleh macam tu kan Ifan, yeah. tak ada masalah orang yang darah tinggi kan Betul. sebab hmm boleh kalau garam lebih sikit, oh, potong jari. <laughs> macam itulah tapi kurang ibaratnya. Ibaratnya. Ha, Okey. Okay. Ini adalah gambar struktur hidatot oh, di hujung yeah. sahaja daun itu. Jadi pokok ini ini bukan uh, daun pokok bakau, ini adalah daun biasa. Irfan, daun ya, biasa pun ada juga hidatot. Oh. Untuk ini mungkin murid-murid dah belajar tentang hid, struktur hidatot ini dalam bab pengangkutan hmm. dalam tumbuhan. Nah, ha, bolehlah revise sikit-sikit. Okey, itu adalah penyesuaian daun Irfan. Uh -huh. Tadi kan dia ada banyak masalah dia. Okey, dia ada ha, oksigen, kandungan oksigen yang rendah. rendah jadi bila kandungan oksigen yang rendah ni perlu juga dia ada penyesuaian untuk mendapatkan lebih oksigen. oksigen. Jadi kita Baik. lihat satu demi satu. Ifan boleh tolong cikgu baca tak empat boleh, penyesuaian cikgu. dia? Okey, yang pertama Uh, pokok bakau ni dia ada sistem akar yang bercabang luas. Betul. Okay. Yang kedua ada akar pneumatophore. Uh -huh. Yang ketiga akar mempunyai lenticel uh -huh. dan keempat kandungan garam yang tinggi pada subsel akar pokok. Okay. Uh -huh. Nampak macam susah kan Irfan? Semua ni perkataan pneumatophore, perkataan, yeah. perkataan lenticel, tapi jangan risau murid-murid. Kalau murid-murid faham, hmm, senang saja. Okey, baik teacher terangkan di sini. Okey. Tadi pokok-pokok bakau ini adalah pokok-pokok di kawasan pesisiran pantai. Betul? Jadi masalah dia dia selalu kena di lambung ombak. ombak iya. Kalau takut di lambung ombak, jangan berumah di tepi pantai. Tapi pokok Uf. bakau di situlah rumah dia. <laughs> ah. Jadi okay. untuk mengelakkan pokok bakau ini tertumbang uh, dengan apa tu nama dia dengan ombak. ombak. <laughs> okay. Jadi ombak. dia ada sistem akar yang yeah. bercabang luas. Okey, bagi dia stabil hmm. di situ. Okey, nombor dua tadi Eva baca baca nomatofor. Akar macam mana agak-agak nomatofor tu? Okey. Cikgu ada gambar dia. Ini adalah akar nomatofor. Okey, Irfan cuba tengok. Oh, okay. Dia sebenarnya akar ceracak oh, ke atas. Oh, cucuk-cucuk ke atas. Ha, cucuk-cucuk ha. ke atas. Itu sebenarnya membantu kepada pokok ni untuk mendapatkan oksigen. Hmm. Sebab kalau pokok tu masuk je akar dia dekat tanah tu tadi, tanah dia kekurangan oksigen Irfan okay. sebab dia berlumpur. Ha jadi bagus tak pokok ni dia terus ada akar-akar pneumatophore Baik. membantu mendapatkan lebih oksigen. Hmm. Okey, itu yang kedua, akar pneumatophore. Bagaimana pula lenticel? Lentisel. Ha lenticel. Apakah itu? Ah ha, murid-murid mungkin sebenarnya dah pernah jumpa dah. Tapi eh di mana ya? Ha. <laughs> terlupa, terlupa pula. Terlupa pula. Lentisel tu sebenarnya membantu untuk pertukaran gas. Hmm. Jadi lentisel ni boleh dijumpai pada batang pokok. Okay. Dan ada juga pada akar pneumatophores tu tadi. Jadi kalau murid-murid tengok ha ada macam ada lubang kecil-kecil dekat situ. Di mana proses pertukaran gas boleh berlaku di situ. Okey, yang paling penting sekali Irfan. Ha yeah. yang ni. Nampak macam ayat dia very panjang. Mm -hmm. Tapi sebenarnya kandungan garam yang tinggi pada subsel akar pokok. Okay, subsel tu apa? Subsel tu. Mm -hmm. Ingat tak murid-murid tingkatan 4 murid-murid yeah. murid belajar tentang subsel. Setiap sel ada sub dia dalam tu, okay. di dalam vakul. Okey. Jadi, bila kandungan garam dalam subsel pokok mm -hmm. halofit ni lagi tinggi, dia takkan hilang air dia. Oh. Di luar kawasan yang garam tu dia lagi rendah sebenarnya berbanding subsel. Jadi air molekul air di luar akan masuk dekat dalam subsel akar pokok. Jadi dia takkan kehilangan air. Mm -hmm. Sebab tu pokok bakau boleh hidup di kawasan yang masin. Mm -hmm. Sebab tu kita panggil dia halofit. Okey, selesai halofit. Kita lihat Mesofit irfan, mesofit macam biasa, biasa-biasa ingat tak? Biasa-biasa saja, jadi tidak ada penyesuaian yang ketara untuk pokok mesofit. Hmm. Okay, kalau Irfan tengok macam pokok bunga biasa pun boleh dikatakan tidak ada adaptasi atau penyesuaian. Baik. Sebab dia cukup tidak terlalu terdedah dengan cahaya, hmm. airnya cukup oksigen tidak cukup. terlalu lembab, hmm. oksigen cukup. Jadi dia tak boleh nak ah, bila pokok bakau beritahu masalah dia, ah, tak boleh relate. Ha, contoh. <laughs> Sebab dia pokok mesofit. Okey, sepanjang okay. teacher terangkan, ha, ha macam tu pasal halofit. Okay. Kita lihat apa soalan teacher untuk tanya Irfan pada Alamak hari ini? mak soalan apa pula ni? Okey. Tak sikit. <laughs> Okey, nyatakan nyatakan dua penyesuaian daun pokok bakau uh -huh. untuk hidup di habitatnya. Jadi Irfan tengok betul-betul ya. Dia tanya daun untuk okay. hidup pada habitatnya. Yalah sebab tadi kita nampak mekanismanya ada dua, berkaitan dengan uh -huh. daun dan juga akar. Betul. Tapi soalannya berkaitan dengan daun. Jadi jawapan saya kepada cikgu adalah ...daun pokok bakau ni mempunyai hidatot? Betul. Okey, dan daun tua yang menyimpan garam akan menggugurkan akan digugurkan. Betul. Jadi hilanglah kandungan garam yang tinggi tu. Betul. Mm -hmm. Cukup dua penyesuaian. Memang jawapan yang sangat bernas. Cuma yeah. kalau boleh cikgu betulkan lagi untuk jawab soalan penyesuaian mm -hmm. tadi pertama Ifan cakap daun mempunyai hidatot. Yeah. Okey, tapi tidak cukup lagi kalau untuk jawab macam tu. Murid-murid boleh jawab daun mempunyai hidatot mm -hmm. untuk mengeluarkan garam berlebihan. Okey. Okay, itu yang pertama. Ha, yang kedua tadi, Irfan cakap daun tua digugurkan untuk mengelakkan garam berlebihan. Hmm. Dia pun menggugurkan gaun dia untuk mengingkirkan garam, garam, yang berlebihan. Sama sahaja. Tapi dia dua struktur yang Berbeza dan Baik, membawa cikgu. fungsi yang sama. Mm -hmm. Jawapan yang sangat bernas Terima jadi kasih. cikgu dengan rasa uh, gembira. Gembira. Alhamdulillah gembira mem cikgu. Memberi Irfan satu lagi bunga di situ okay. untuk Irfan letakkan di kocek. Baik. Terima ah. kasih cikgu. Ini bunga yang kedua Irfan dapat hari ini. Jadi bunga pun dah dapat. Apa kata mm -hmm. kita berhenti berehat dulu. Teruskan bersama kami dalam Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. TV KPM Inilah dia slot menengah atas Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi dan juga tentunya Cikgu Aira Ayah. di sini. Okey, kita sudah belajar tentang biologi berkenaan dengan penyelesaian tumbuhan dalam habitat mereka. Jadi untuk segmen kali ini, cikgu, haiwan, haiwan pula. Haiwan sebelum ini. Tumbuhan apa pun yang kita akan belajar. Okey, jadi tumbuhan yang cikgu bawa hari hey. ini adalah sangat dekat cik, tak ada dengan kita. kan? Mungkin murid-murid kat rumah pun tertanya-tanya tentang tumbuhan ini dan mengapa bentuknya begitu. Ha, kenapa bentuk dia tidak biasa-biasa sahaja. Uh. Ini merupakan tumbuhan ini adalah tumbuhan xerofit dan hidrofit. Okey, jadi kalau uh, Irfan bila kita nampak xerofit dan hidrofit sebelum ni, kita cuba Irfan katakan xerofit tu sebenarnya adalah habitat. Bagaimana? Okey, xerofit ni maksudnya tumbuhan ini adalah kering betul. Ha, ha, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apalah. Bila kita sebut kering tu maksudnya memang sukar untuk mendapatkan air. air jadi kita lihat betapa berat sebenarnya mm -hmm. masalah yang dihidapi oleh Yalah tumbuhan xerofit tu. ini sebenarnya. Okey. Jadi kita akan lihat penyesuaian tumbuhan xerofit ini untuk mendapatkan air. Sebab kalau dia biasa-biasa uh, sahaja mungkin airnya tidak akan dapat cukup. Ha, jadi dia terpaksa ubah sikit badan dia untuk mendapatkan lebih air. Okey, ini adalah kawasan gurun yang didiami oleh tumbuhan zero Okey, untuk murid-murid yang selalu rasa macam oh, terkeliru zero fit, mesofit. Ah, ha, ingat zero maksudnya apa Irfan? Kering. Kering. Ha, jadi kalau macam termakan benda yang kering sikit uh. cakap, "Eh, ini Kering sangat. Ini adalah... Zero. Zero. Ha, kering. Okey, jadi kita lihat penyesuaian. Contoh-contoh tumbuhan Zero Fit adalah tumbuhan kaktus. Kalau Irfan tengok kaktus, selalunya kaktus ni mempunyai ciri-ciri yang sama. Di hadapan Irfan adalah pokok kaktus yang cikgu tanam ha, di rumah. Sebab cikgu nak tunjukkan kepada murid-murid sebenarnya... Struktur-struktur yang ada pada pokok kaktus. Okey, Irfan boleh baca tak tiga ni? Boleh cek. Okey, yang pertama sekali untuk pokok kaktus ni akar tumbuh meluas dan menembusi jauh ke tanah. Hmm. Yang kedua, fotosintesis adalah pada batang pokok dan hmm. yang ketiga stomata dibuka pada waktu malam dan ditutup pada waktu siang. Hmm, nampak tak? Betapa istimewanya pokok kaktus ni? Pertama tadi kita cakap, tadi kan Irfan baca, akar tumbuh meluas, melusi jauh ke dalam tanah. Agak-agak kenapa Irfan ciri-cirinya begitu? Okey, sebab akar ni adalah untuk menyerap air dan juga nutrien. Betul. Tapi sebab dia kurang air, diperlukan satu akar yang panjang untuk dapatkan semua itu. Betul. So, setelah satu penyesuaian pokok kaktus, untuk mendapatkan air hmm. adalah akar dia bukan biasa-biasa. Ah yeah. ha, akar dia kena meluas dan akar dia jauh ke dalam tanah supaya lagi senang untuk dia mendapatkan air Betul. sebab dia bukan macam tumbuhan biasa senang dapat air. hujannya selalu hmm. ah ha, di kawasan gurun kan jarang ada hujan atau mungkin tidak ada langsung sebab ah kan? ha, terpaksa lah dia mencari air jauh ke dalam tanah. Kedua, fotosintesis pada batang pokok. Selalunya murid-murid fotosintesis berlaku pada daun pokok, betul, betul tak Irfan? Mm -mm. Tapi tadi, daun dia telah diubah suai menjadi duri. duri. Ha, kenapa agaknya daun dia diubah suai menjadi duri? Mm -mm. Kejap lagi kita belajar tapi sebab daun dia telah diubah suai jadi duri, duri kan kecil Irfan, tajam-tajam yeah. je. Jadi macam mana sebenarnya dia nak melakukan proses fotosintesis? Hmm. Sebab itulah batang pokok tu boleh melakukan fotosintesis. Okey, yang ketiga ni sebenarnya sangat istimewa. Ha, yang ini Tuhan kurniakan kepada pokok kaktus. Stomatanya dibuka pada waktu malam dan ditutup pada waktu siang. Hmm. Okey, murid-murid Murid-murid dah belajar sebelum ni kan tentang fotosintesis bagaimana stomata sebenarnya perlu dibuka untuk mendapatkan karbon dioksida dan dia perlu dibuka pada waktu siang. Siang betul ha, cahaya matahari. Hmm. Tapi sekarang pokok kaktus ditutupnya pula Irfan. Ah, Ditutup ah, waktu ah. siang. Jadi macam mana untuk buat fotosintesis? Ha yang ini mungkin murid-murid kalau yang baca lebih sikit boleh tahu sebenarnya pokok kaktus ni Tindakan fotosintesisnya berbeza sedikit sebab bila malam dia buka stoma Stomata. dia simpan karbon dioksida waktu siang dia tutup kenapa dia tutup dia nak mengelakkan kehilangan airnya Betul. Ha tapi mana nak dapat karbon dioksida kalau dia tutup kar, uh, dia tutup stomata dia ha. sebab karbon dioksida malam tadi dia dah simpan. Oh ha, dia bekalkan siap-siap dah. Ya yeah, dah simpan siap-siap. Okay. Jadi bila ada cahaya dia terus guna karbon dioksida untuk buat fotosintesis. Dalam masa ha. yang sama dia tak hilang air. Hmm. bijak kan 5 Eh Setiap cikgu. kali ha cikgu tengok pokok kaktus cikgu cakap hmm bertuahnya kamu. <laughs> <Istimewanya laughs> kamu. Istimewanya kamu. Istimewanya kamu. Okey itu adalah tiga poin penyesuaian. Sekarang ni Irfan cuba tengok tiga penyesuaian lagi. Apa hmm. ia? Okey, yang seterusnya untuk pokok kaktus ni daunnya kecil dan kutikel berlilin. Uh -huh. Dan kedua, daun diubah sesuai menjadi duri. Uh -huh. Yang ketiga stomanya terbenam. Ha, stomanya terbenam. Uh -huh. Sama juga seperti halofit tadi. Tapi kali ini cikgu bawakan gambar stomanya terbenam. Okey, sebelum cikgu tunjukkan gambar itu, Irfan cuba tengok daun diubah sesuai menjadi duri. Kenapa sebenarnya pokok kaktus banyak daun banyak daun-daun banyak duri-duri dan cikgu kata duri-duri itu adalah daun. daun. Sebenarnya Irfan bila waktu malam bila ada embun. Okey okay, dia melekat dekat duri ni yeah. dan dia bila gugur. Ah ha, embun kita cakap gugur ke? Ha -ha tembun jatuh. Jatuh. Ha, jatuh. Kenalah dekat kawasan akar. Jadi dia boleh menyerap air daripada oh, embun tu. Lihat okay. ciptaannya. Okey, cikgu juga ada tunjukkan gambar stoma yang terbenam. Ini adalah contoh gambar stoma yang terbenam. Di atas ni adalah stoma dia. Okey, hmm. tapi dia berada di dalam. Kenapa? Sebab untuk mengelakkan dia kehilangan lebih banyak air. Jadi, bila kita simpan sikit stoma dia tu, mungkin kepekatan molekul air tu akan jadi lebih tinggi di kawasan ini, okay. kawasan dalam. Aha. Jadi, lebih kurang dia kehilangan air. Hmm, Okey, itu adalah penyesuaian zero fit. Sekarang, cuba. Ya. Ha, masa untuk soalan kepada Irfan. Uji minda. Uji okay. minda. Nyatakan hmm. dua penyesuaian zero fit untuk mendapatkan air di habitatnya. Okey. Tadi hmm. cikgu Aira terangkan ada enam kesemuanya hmm. tapi cikgu nak dua saja? Dua saja. Okey, boleh. Yang pertama sekali akar pokok cactus ini tumbuh meluas dan ha dia ada banyak dalam tanah menembusi hmm. sebab dia perlu cari banyak sumber air. Betul? Kan kalau sikit macam mana nak jumpa? Hmm. Yang kedua, daun diubah menjadi duri ha, ha. untuk membekalkan ...karbon dioksida. Oh, betul. Hampir betul Hampir jawapan Irfan tapi cikgu betulkan Silakan. lagi. Okey. Irfan kena lihat soalan ini adalah untuk mendapatkan air. Okay. Jadi bila untuk mendapatkan air... Saya nak betulkan, saya nak betulkan. Okey, okey, okey. Saya ubah ya. Daun diubah menjadi duri sebab pada waktu malam ha. ketika ada embun... Okey. Uh, Embut itu akan dijatuhkan ke bahagian akar hmm. supaya ia diserap menjadi sumber air. Benar. Ya. Jadi dengan jawapan Ifan yang okay. sangat tepat itu tadi, cikgu dengan suka hatinya mm -hmm. memberikan satu bunga lagi. Satu lagi ha, bunga. untuk Ifan letak di kocek. Oh, terima kasih. Lepas ini kalau semua soalan <laughs> jawab Ifan dah boleh jadi uh, taman bunga. Ha. <laughs> <laughs> ada tiga ini. Okey, itu dua penyesuaian mm -hmm. zero fit. Okey. Kalau ingat zero, ingat kawasan yang kering, ingat kaktus dan ingatlah ciri-ciri kaktus. -ciri Okey, itu adalah zero fit. Sekarang Irfan, tak habis lagi pembelajaran kita. Belum ha, lagi. Murid-murid, kita ada haiwan lagi. Tengok, ha, cikgu pun dah <laughs> mula. Kita ada tumbuhan Betul. yang dinamakan sebagai hidrofit. Okay. Okay. Irfan dah nama pun hidro. Maksudnya apa, Irfan? Perlukan banyak sumber air. Benar. So hidrofit merupakan tumbuhan yang hidup dalam takungan air yang banyak. Jadi, dia pun perlu ada penyesuaian. Kalau manusia duduk dalam air tak pandai berenang, lemas. Jadi, lemas. jadi tumbuhan ini tak bolehlah dia tak boleh tak pandai berenang. Hmm. Jadi, kita lihat apakah penyesuaian tumbuhan hidrofit untuk duduk di habitatnya. Jadi ada dua jenis tumbuhan hidrofit. Okey. Kalau Irfan tengok sebenarnya dekat taman cikgu tu uh -huh. ada dua jenis. Ada dua jenis. Yeah. Okey. Satu adalah tumbuhan yang tenggelam. Tenggelam. Ha, Okey. Yang ini. Ah. Ha, satu adalah tumbuhan yang terapung. Yang atas ni. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Contoh dia seperti kalau terapung tu macam pokok kembang. Hmm. Ah ha, inilah yang cikgu tu apa nama dia ada ikan-ikan. Ada ikan ha, ha. di atas okay. tu adalah pokok kiambang. Baik. Okay, di sebelah itu adalah pokok yang terbenam, hmm. tenggelam, terbenam pula. Tenggelam. Jadi itu contohnya seperti spesies Elodia nama dia. Elodia. Ah, betul. Ah. Kedua-dua tumbuhan ini mempunyai akar serabut yang halus. Hmm. Ah, jadi kalau Irfan boleh tengok dekat pokok kiambang tu, okay, nampak ini? tak akar dia sangat halus. Ha ah. Irfan tengok dulu cikgu eh. Sila silat Irfan. Oh haa cikgu. Memang halus. Ha, ha, akar dia halus, ha, ha. kan? Kenapa pokok ini mempunyai akar yang halus? Sebab dia nak memberikan kestabilan kepada pokok ini apabila dia berada di kawasan berair. Jadi oh, senang syek. dia terapung. Ha, tapi bukan setakat itu. Kita lihat satu demi satu penyesuaian syek. dia. Kita lihat dulu tumbuhan yang terapung. Ada empat penyesuaian tumbuhan yang terapung. Pertama, Irfan. Boleh Irfan baca? Boleh, tak ada masalah. Yang pertama sekali, daun lebar, nipis dan rata. Hmm. Yang kedua, stoma pada bahagian atas daun. Hmm. Yang ketiga, epidermis atas diliputi kutikar berlilin. Hmm. Dan yang keempat, tisu erenkima pada batang pokok. Okey, baiklah Irfan. Sekarang kita lihat kenapa semuanya ini adalah penyesuaiannya. Yang pertama... Kenapa perlu daunnya lebar? Sebab dia tak tinggi, Irfan. Dia Betul? kecil sahaja. Jadi, dia perlu maksimalkan kawasan daun tu untuk mendapatkan lebih cahaya matahari. Oh, ha. okay. Nombor dua, stoma pada bahagian atas daun. Sebab ingat tak, stoma ni adalah untuk pertukaran gas. Jadi, kalau stoma di bawah, Tenggelam. tenggelam, air, air ha, air dah kat bawah bahagian air macam mana nak masuk jadi stoma bahagian atas daun yang ketiga Epidermi atas diliputi kutikel berlilin. Ialah sebab dia dekat berada di kawasan air, air. begitu uh -huh. dia akan terdedah kepada cahaya matahari. Betul. Tidak ada benda yang menutup. Ha, jadi untuk mengelakkan dia kehilangan air. Okey. Yang keempat tu mungkin murid-murid akan tengok. Ah, Erin Kimah. Adakah benda yang baru? Tidak, murid-murid dah belajar dah sebelum ini. Jadi kita tengok gambar tisu Erin Kimah. Okey tisu Aaron Kima ni sebenarnya dalam tu kosong Irfan. Oh. Ha, dia tak macam tisu Parent Kima atau Colin mm -hmm. Kima. Dia Aaron Kima. Ha, jadi murid-murid kan air, air apa? Udara. Ha, tisu Aaron Kima mempunyai udara. Jadi dia membenarkan tumbuhan ini terapung. Ha, sebab kat dalam tu bila ada rongga-rongga udara dia akan jadi densitinya ketumpatannya Ketumpatan. akan hmm. lebih ringan. Kalau so, tak tenggelamlah kan cikgu? Ah, Kalau tak, tak tenggelamlah. Nasib baik dia ada tisu aerenkima. <laughs> Kalau kita terdiri tisu aerenkima, bolehlah kita <laughs> ah terapung-rapung. <laughs> Okey, okay. itu so, adalah tumbuhan yang terapung hmm. tadi. Sekarang kita tengok pula tumbuhan yang tenggelam. Tumbuhan yang tenggelam mempunyai penyesuaian dia sendiri. Kita lihat daun dia nipis dan kecil dan batang dia juga kecil. Kenapa murid-murid? Sebab Air ni kan bila dia berada dekat dalam uh, air bila ada arus dia kena melintasi arus tersebut hmm. ah ha, untuk mengelakkan rintangan arus yang buatkan dia tumbang jadi kenalah daun dia kecil dan batang dia kecil untuk mengurangkan rintangan terhadap arus air pijakan pokok-pokok ni ha semua punya soalan dia okey dah panjang lebar dah Cikgu bercerita ha -ha. tentang hidrofit. Sekarang, soalan sangat mudah untuk Irfan. Nyatakan uh -huh. dua penyesuaian hidrofit untuk hidup di habitatnya. Okey, boleh tak Irfan pilih, Cikgu? Sama oh, ada uh, tumbuhan yang terapung ataupun tenggelam. Irfan akan pilih yang terapung, Cikgu. Boleh. Silakan, okay, Irfan. Jawapan yang pertama uh -uh. adalah stoma berada di atas daun uh -huh. sebab Soma ini adalah untuk berlakunya pertukaran gas. Jadi kalau ada kat bawah macam mana nak buat? <laughs> tak boleh, tak akan jadi. Okey, yang kedua, pokok yang terapung ni mempunyai daun yang lebar, nipis dan juga rata untuk menyerap lebih banyak cahaya matahari. Benar. Oh Allah, sangat jawapan huh. yang sangat Cikgu rasa ini bila orang cakap bila ya. ada anak murid yang cemelang ha. macam ni ya, Ada. Di sebaliknya ada guru yang cemerlang. <laughs> ada juga. Betul. <laughs> okay. Saya setuju. Jawapan yang sangat bijak. Bila keluar soalan macam mm -hmm. ni dia tak tanyakan hidrofik yang bagaimana. Yeah. Terapung ataupun tergelam. Jadi suka hati murid-murid. Mm -hmm. ha, seperti Irfan tadi. Irfan memilih pokok yang terapung. Jadi jawapan Irfan adalah sangat padat. Sebab semua ciri-cirinya ada fungsinya. Irfan kata stoma di atas untuk memudahkan pertukaran mm -hmm. gas okey daun dia lebar supaya memaksimumkan penyerapan cahaya matahari untuk proses fotosintesis Benarkan sebab pokok-pokok macam ni dia kecil sahaja mm -hmm. selalunya jadi daun dia adalah terhad bilangan Betul. daun dia. Okey, dengan jawapan Irfan tadi yeah, yang sangat lengkap, ini. cikgu berikan lagi satu bunga kerana berjaya menjawab. Cukup empat bunga Irfan Cukup sekarang. Cukup empat dah boleh jadi taman Irfan, Irfan. Syahmi. Okey, terima kasih cikgu Aira. Irfan pun dah faham tentang tumbuhan-tumbuhan yang berada di uh, dalam air iaitu hmm. hidrofit. Jadi apa kata kita berhenti berehat seketika teruskan bersama kami dalam Slot Merengat Atas Tidak TV KPM, jangan ke mana-mana. KPM. Inilah dia slot menengah atas Didik TV KPM. Sekarang ini kita sedang belajar tentang mata pelajaran biologi bersama dengan siapa? Tentunya Cikgu Aira. Yes, Okey. Untuk segmen yang seterusnya ini, apa pun yang kita akan diskusi sama-sama. Okey, untuk segmen ini murid-murid belajar tentang penyesuaian tumbuhan uh -huh. pada habitat. Ifan hari ini dah belajar berbagai-bagai habitat. Okey, dah belajar berbagai-bagai nama uh -huh. yang nampak je nama saintifik tapi sebenarnya senang je kan Ifan. Boleh tak Ifan cuba nak baca balik empat empat Boleh tu? Okey, okey. Okay. Silakan, okay. Ha? Yang pertama hidrofit. Hidrofit. Yang kedua mesofit. Mesofit. Yang ketiga xerofit. Xerofit. Yang keempat halofit. Halo Fit. Yeah. Ah, kita tengok betul ke keempat-empat hari ini. Okey, hidrofit, mesofit, zirofit dan Ha fit betul lah Irfan tapi kan tadi cikgu kata tak kenal maka tak cinta betul. macam mana kita nak cintakan tumbuhan ini uh -huh. sekiranya murid-murid tidak mengenal penyesuaian tumbuhan ini yeah. okey sekarang ni kita akan lihat satu demi satu penyesuaian tumbuhan ini pada habitat dia uh -huh. okey Irfan kita mulakan dengan tumbuhan hidrofit tadi okey bila kita lihat hidrofit ini maksudnya apa Irfan Maksudnya hidrofik ni memerlukan air. Betul. Yang hidro kan mm -mm. air. Ha jadi lepas ni nak minum air cakap nak apa? Nak hidro. Nak hidro. Nak hidrostawan. <laughs> hidrostawan. Okey. Jadi okay. tumbuannya hidup dekat kawasan air. Ini dinamakan sebagai tumbuhan hidrofit. Mm. Contoh ciri-ciri penyesuaian dia, murid-murid boleh tengok sendiri dekat gambar dalam buku teks. Untuk. Kita lihat daun dia lebar. Mm. Untuk apa Irfan daun dia lebar? Daun lebar untuk memaksimumkan penyerapan cahaya matahari benar okey itu adalah untuk hidrofit okey Irfan boleh tengok kat situ okey mungkin ada murid-murid kat rumah yang ada akuarium. mungkin ada tumbuhan seperti pokok kiambang. Mm -hmm. kalau mereka ada akuarium, saya ada soalan okey ha, silakan soalan Irfan. saya cikgu bila kita lihat uh, tumbuhan hidrofit ni dan di bawahnya tu ada ikan-ikan dan -ikan, haiwan-haiwan hmm. yang lain tak mengganggu ekosistem ke cikgu Sebenarnya hmm. satu akuarium itu adalah membentuk ekosistemnya sendiri. Okay. Jadi bila ada pokok hidrofit tu, akar-akar dia yang halus tu sebenarnya menjadi tempat tinggal hmm. dan sumber makanan bagi ikan-ikan. Tapi kan apa jadi kalau banyak sangat? Ha, bila dah satu kawasan air itu, banyak sangat pokok ni. Tak lemas ke ikan tu? Oh, banyak itulah. sangat. Bila jadi masalah ha. begitu, Irfan, mungkin cahaya matahari akan sukar Betul. untuk menembusi ke dalam. Jadi, pokok-pokok yang tenggelam tidak boleh melaksanakan fotosintesis. Bila tak ada fotosintesis, kurang oksigen dalam air dan mungkin boleh mengganggu tu haiwan seperti ikan. Oh, Jadi ha, ha, ha. ya murid-murid tak boleh boleh ada tapi tak boleh banyak, banyak sangat. sangat. Okey dalam se masa, semasa kesemasa kesemasa ha, bolehlah kita kurangkan bilangan ini supaya ekosistemnya. Nanti seimbang. Hmm, hmm. Kalau tak nanti ikan tu tak ada oksigen macam Betul. mana nak hidup? Betul. Macam kan? mana? Hmm macam mana nak hidup? <laughs> Okey, itu adalah untuk hydrophobic. Untuk mesofit pula Irfan. Ya yes, yeah. saya. Ha tadi kan cikgu dah cakap mesofit, middle, biasa-biasa sahaja. Biasa -biasa. Ha tidak ada yang terlalu extreme. Mm -hmm. Jadi untuk penyesuaiannya adalah penyesuaian biasa-biasa sahaja. Baik. Mungkin dia punya apa tu nama dia Daun dia hmm. tidak terlalu lebar, Betul. akar tidak perlu terlalu panjang sebab dia ada segalanya. Segala ha, cukup hmm. untuk dia. Okey, itu adalah untuk mesofit. mesofit. Zero fit pula zero tadi apa, Irfan? Zero fit maksudnya kering. Zero maksudnya hmm. kering. Jadi zero fit adalah tumbuhan yang hidup di kawasan yang kering. Contoh dia adalah Burul. pokok. Cactus. benar. Jadi tadi kan bila cakap sebenarnya duri-duri pada pokok kaktus tu mm -hmm. adalah sebenarnya daun dia yeah. yang diubah suai menjadi duri untuk membantu dia memperolehi. Air. Boleh kongsikan lagi tak? Apa yang berlaku pada waktu malam tu cikgu? Hmm, bila waktu hmm. malam adanya wap air kan bila waktu malam kan kawasan ada embun, embun pagi ya, kan. Ya, bila ada uh, molekul air akan jadi banyak kita hmm. cakap kawasan dia jadi lembap yeah. humid. Ha jadi bila siang air molekul air ini akan melekat pada duri-duri itu hmm. dan membentuk embun. Ha jadi bila embun jatuh Senanglah untuk pokok kaktus ini mendapatkan air. Hmm, faham. Okey. Jadi okay. Irfan ada soalan tak tentang duri tumbuhan? Okey. Bercakap pasal duri <laughs> ni kan. Irfan sebenarnya teringat tentang pokok mawa ataupun rose. Ha, okey. Kenapa kan, ha, pokok mawa berduri? Okay, kalau uh, uh, kalau kaktus ni uh, dia punya duri ni kita tahu daun untuk uh, kita dapatkan sumber air. Betul. Tapi kalau untuk pokok ros ni, bunga ros ni, adakah daunnya juga melakukan proses yang sama? Hmm, untuk sebenarnya ha. untuk pokok bunga ros yang duduk di kawasan mungkin bukan di kawasan gurun. Mm -hmm. Jadi sebenarnya tidak perlu pun. Dia mengubah suai untuk mendapatkan air seperti pokok cactus. Okay. Jadi sebenarnya duri yang ada pada pokok bunga mawar adalah lebih untuk perlindungan. Perlindungan. Ha, sama juga sebenarnya pokok kaktus pun mm -hmm. duri salah satunya adalah untuk perlindungan sebab pokok bunga ros kan cantik jadi banyaklah haiwan-haiwan yang cuba untuk memakan ke mm. ha pokok bunga ros ni. Jadi lebih kepada untuk perlindungan. Okey. Itu fungsinya. adalah zero fat. Sekarang kita lihat pula yang terakhir mm -hmm. halo fat. Ah, ha, tadi kan cikgu cakap halo. Apa maksudnya halo? Halo. Halo maksudnya cikgu ada banyak kandungan garam, masin. Ya, benar. Halo bermaksud garam. Kurangkan Ataupun... halo dalam makanan. Hmm, kurangkan, <laughs> tambahkan manis dalam senyuman. Ah ha, gitu. <laughs> Jadi, tumbuhan halofit ini adalah tumbuhan-tumbuhan yang hidup di kawasan yang masin. Contohnya adalah pokok bakau. Jadi, kita tengok tadi ada beberapa ciri-ciri pokok bakau mm -hmm. untuk menyesuaikan. Contoh dia tadi adalah pada daun mempunyai hidator untuk mengeluarkan garam berlebihan. Akar dia bercabang luas mm -hmm. untuk mengelakkan dia terjatuh. Ha. Jadi, itu adalah penyesuaian pokok-pokok ini supaya dia boleh hidup di kawasan yang ekstrim hmm. seperti kawasan yang banyak kandungan garamnya. Cikgu, Irfan ada soalan juga. Silakan, nak Irfan. Nak tanya, dekat kawasan pertumbuhan halofit ini, adakah bentuk pokoknya adalah sama ataupun ada variasinya? Sebenarnya, Irfan, kebanyakan spesies mesti mempunyai variasi yang tersendiri. Hmm. Seperti pokok bakau, walaupun tadi kita lihat ada berakar jangkang, tidak semua spesies pokok bakau begitu. Dia mengikut zonnya tersendiri. Sekiranya dia ter uh, terdedah kepada banyak lumpur, mm -hmm. jadi kawasan pokok bakau itu lebih banyak akar nomatofor. Oh, oh, bila okay. ke atas sikit, bila lumpur itu dah jadi padat Depan sikit, dat, mm -hmm. lebih banyak kepada akar jangkang. Mm -hmm. Okey, tapi bila dah naik atas sikit, mungkin akar dia tidak lagi seperti akar jangkang itu. Akarnya berbeza. Murid-murid akan mempelajari tentang ini lebih lanjut dalam bab 9, tingkatan 5. Baik, cikgu. Terima kasih atas segala perkongsiannya. Jadi, Sama untuk sana. sekarang ini, mungkin cikgu boleh berikan sedikit rumusan ringkas. Silakan. Okay. Jadi, murid-murid terdapat empat jenis tumbuhan dan semua tumbuhan ini mempunyai penyesuaian mempunyai ciri-ciri untuk hidup di habitat masing-masing. Hmm. Okey, ada empat tumbuhan itu kita ada xerofit, mesofit, halofit dan hidrofit. Hidro Kalau murid-murid faham apakah maksud hidro, maksud zero, senang sahaja untuk menjawab soalan-soalan penyesuaian tumbuhan pada habitat dia. Irfan. Banyak contoh cikgu bagi tadi. Banyak. Senang je nak ingat. Okey, kalau masin ingat halo. Halo, garam. Kalau hmm. kering ingat zero. Zero. Kalau hidro ingat Ain. banyak air. Hmm. Meso, ah, Tengah-tengah tengah aja. Mudah aja. Mudah. Dan terima kasih saya ucapkan kepada cikgu juga bagaimana Amat. prestasi saya hari ini sebagai murid cikgu. Ha, bagi tahu okay. sikit. Okay. Untuk lihat prestasinya <laughs> boleh lihat sebenarnya dalam kocek Irfan. Yang Irfan berjaya hmm. menjawab kesemua empat soalan cikgu hari ini. Jadi Empat bunga untuk Irfan cukup sangat cemerlang. Alhamdulillah, terima kasih cikgu. Dan bagaimana rakan-rakan kita nak dapatkan latihan pengukuhan di rumah silakan? Okey, untuk murid-murid untuk melakukan lebih latihan dengan lebih lanjut mm -hmm. untuk bab ini boleh melayari pelantar The 5 KPM di mana di sana ada banyak informasi dan sumber-sumber boleh dilakukan untuk pembelajaran kendiri murid-murid di rumah. Baik, Cikgu Aira, terima kasih banyak-banyak kerana bersama Ifan hari ini berkongsi kepada kita tentang penyelesaian tumbuhan dalam habitatnya dan terima kasih juga kepada Cikgu Noor Asmawati kerana bersama kami untuk episod hari ini. Satu, dua, dua, tiga, empat. Dah cukup bunganya. InsyaAllah ada sekitar jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.